Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar seluruh penonton yang dipilih Allah untuk dapat berlive bersama-sama kita setiap hari, insya-Allah. Walaupun maaf Ustazah tak dapat menetapkan waktunya, siapa dapat live kita tag kawan-kawan kita, kita sharekan, insya-Allah mereka akan mengulang siar daripada sharing kita ini, insya-Allah. Sahabat-sahabat muslimin muslimat, anak-anak yang Umi Zai sayang, jika ada yang menonton, masya-Allah tabarakallah, kita dalam kitab La Tahzan. Sekali lagi Ustazah nyatakan, kita niat untuk istiqamah sekarang sampai ke hari yang ke-14, tajuk yang ke-13. Nanti ada je sahabat-sahabat tim khidmat Ustazah Zai yang akan sharekan kepada anda link daripada 1 hingga 10. Siap dah? Tapi ada 11 link. Sebab bagi yang mengikuti daripada awal, dia tahu dah awal dulu sewaktu mukaddimah kita bermula dengan Ya Allah, isi mukaddimah awal kitab ini. Tapi hari kedua baru kita masuk tajuk pertama. Itu yang kita selesai 10 bab. Ada tim khidmat dah sharekan 11 link. Hebat, subhanallah. Ini juga pahala yang tersembunyi, yang kita tak harapkan apa-apa, hanya mengharapkan keredaan Allah. Okay? Jadi kita ni tinggal follow sajalah. Sebab kitab ni sangat memujuk hati. Hari ini hari ke-14 Ustazah bacakan tajuk yang ke-13. Sahabat-sahabat muslimin muslimat dirahmati Allah, masih ada yang selalu mengkabulkan permintaan anda. Kita dipujuk oleh Dr. Aida Al-Qarni, penulis kitab ini, dalam bab yang ke-13. Masih ada yang selalu mengabulkan permintaan anda. Mungkin yang mendengar, yang dipilih oleh Allah hari ini rasa down sangat-sangat. Rasa macam lama dah aku berdoa, tapi kenapa Allah tak makbulkan? Kata Allah tu maha mendengar sangat, maha mengetahui masalah aku. Jangan pernah bersangka buruk dengan Allah. Sahabat-sahabat kita hamba, yakini masih ada yang selalu mengabulkan permintaan anda. Ustazah Zai bacakan setiap baris ayat demi ayat. Sama-sama kita belajar, okey? Siapakah yang berhak menjadi tempat mengadu orang-orang yang dilanda kegelisahan, kesempitan, kesulitan dan kesedihan? Kepada siapakah mereka harus memohon pertolongan? Siapakah yang layak menjadi tempat bergantung, memohon, meminta dan meratap semua makhluk? Siapakah yang berhak menjadi gantungan hati dan selalu diucapkan oleh lidah manusia? Sebelum jawapan daripada kitab ni kita bacakan, Ustazah yakin dan percaya sahabat-sahabat kita dah ada jawapannya. Jauh di dasar hati kita, sama macam isi kitab ni tulis. Tapi kenapa susah sangat kita nak buat? Kita percaya tapi kita tak datang yakin lagi. Sebab itu ilmu yang kita belajar ini menambah-nambahkan keyakinan kita. Tidak lain adalah hanya Allah, yang tiada Tuhan selain Dia. Qul huwallahu ahad. Allah tu tunggal, Allah tu esa. Sebab tu dalam angka COVID yang semalam sangat menakutkan, sikit je lagi nak cecah 16,000 apa nak jadi ni Ustazah. Semua orang telah berusaha untuk menghindarkan diri daripadanya. Percayalah pemimpin kita, frontliners kita, walau dikutuk, dikecam macam mana, memang mereka tak sempurna sahabat-sahabat. Percayalah, mereka sedang berusaha. Kita berusaha jaga diri kita, kita berusaha jaga keluarga kita. Mereka ada tanggungjawab yang besar. Kalau mereka tidak amanah akan tanggungjawab mereka itu sendiri, mereka tanggung di dunia ini main-main sahaja, mereka akan jawab di akhirat Allah. Tapi percayalah, setiap orang ada usahanya. Namun kegagalan itu biasa. Namun ketidaksempurnaan, kecacatan itu biasa. Kerana setiap kita adalah hamba. Maka kat mana kita nak berpaut? Hebat mana pemimpin? Hebat mana, kuat mana frontliners kita?
tak boleh melawan hebatnya, kekuasaannya, kekuatannya Allah Rabbul Jalil yang menciptakan kita. So kita akui, tidak lain adalah hanya Allah yang tiada Tuhan selain Dia. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah. Sahabat-sahabat, Masya Allah, Tabarakallah. Hadirkan. Rasakan Allah tu sangat dekat dengan kita. Macam mana kita berasa kalau kita putus nyawa? Ada sahabat-sahabat kita yang diuji dengan sakit COVID. Apa antara rintihan mereka? Sakit dada, Ustazah. Nak bernafas rasa susah. Saya rasa macam nak putus nyawa dah. Ini antara rintihan mereka, sahabat-sahabat. So, apa yang kita nak sebutkan hari ini adalah merasalah bahawa Allah itu sangat dekat. Lebih dekat daripada urat leher kita sendiri. Jadi jangan pernah, di mana Allah ketika aku susah? Hai, sepatutnya kita tanya diri kita, di mana kita letakkan Allah saat kita ketawa bersenang-senang atas dunia, bersenang-senang berpoya-poya dengan rahmatnya Allah, dengan rezekinya Allah, dengan kasih sayangnya Allah. Tapi kita menafikan semua itu tanpa mensyukuri. Dah ucap dah Alhamdulillah, tak cukup sahabat-sahabat, hanya di lisan. Sepatutnya dengan nikmat rezeki yang Allah limpah ruahkan rahmatnya kepada kita, kita makin mendekat, meletakkan Allah itu number one di hati kita. Barulah saat kita merintih dalam susah, Allah berlari mendapatkan kita. Itu istilah. Sebab hanya cari Allah masa susah. Di mana kita saat senang? Sahabat-sahabat dirahmati Allah, kalau manusia ada kecil hati, oh dia tu masa senang, main dengan geng-geng tu je. Masa susah baru nak cari aku. Sahabat, kita menempelak Allah ke? Allah tu berhak, Allah tu maha mengetahui sejauh mana ikhlasnya hati kita dalam mencari Allah. Saat senang ataupun saat susah. Okey? Apa lagi kata kitab ini? Bagiku dan juga anda, kata Dr. Aida Al-Qarni, penulis kitab La Tahzan, bagiku dan juga anda adalah suatu kewajipan untuk berdoa dan meminta kepadanya dalam keadaan lapang maupun sempit, dalam keadaan mudah maupun ketika susah. Ada kan orang berdoa saat dia susah je, saat senang ala balai je. Doa juga tapi sambil kutil-kutil kuku ni, kan tak rasa. Apa kawan-kawan, jiran-jiran Ustazah yang kena COVID kata, Ustazah, masa dalam COVID ni saya berdoa sungguh-sungguh Ustazah, sungguh-sungguh dengan air mata. Hatta saya rasa takut nak tidur Ustazah. Kenapa Kak rasa takut nak tidur? Kita zikir-zikir sebelum tidur Ustazah, jatuh air mata. Allah terima tak taubat aku, Allah maafkan tak segala kesalahan aku. Aku takut besok ni aku bangun ni bukan dinding bilik dah, tapi dinding barzakh. Kenapa ada rasa macam tu sahabat-sahabat? Sebab dia dah betul-betul bergantung pada Allah. COVID orang tak boleh ziarah, tak boleh peluk kita. Jadi apa lagi? Memang jiran, adik-beradik boleh telefon, kau sabarlah. Kita ni dalaman kena kuat. Semangat kena kuat berperang dengan COVID ni. Dia makhluk Allah juga. Allah boleh hilangkan rasa sakit. Allah boleh tenangkan kita. Allah boleh angkat di sekelip mata. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, jom kita mengiyakan bahawa COVID is real dan kita mengatakan bahawa orang yang dah kena je yang tahu. Soal COVID ni konspirasi, agenda segala-segala, Allah tak buta. Allah maha tahu. Hak yang benda-benda tu kita tak tahu, jangan kita memandai-mandai. Yang kita tahu sekarang benda tu dah berlaku hatta depan mata. Orang-orang yang dah kena tu, ya Allah, azabnya Ustazah, sakitnya nak bernafas. Kita dengar pun kita rasa sesak nafas dengar. Janganlah kena pada kita yang sihat, ya Allah. Lindunglah aku, ya Allah. Sembuhkanlah saudara-saudara aku yang sakit, ya Allah. Berharap sangat-sangat dengan Allah. Sahabat-sahabat, doa-doa kobek-kobek kuku kan. Yelah, doa main-main je. Ya Allah, selamatkan aku daripada api neraka. Macam tak rasa neraka tu. Kalau sahabat Nabi sebut neraka, terasa panas tubuh dia. Sahabat sebelah tu rasa macam, hang dah pasal apa ni? Panas badan hang tiba-tiba ni. Aku terasa seperti aku yang dicampakkan dalam neraka itu. Bila Rasulullah sebut tentang neraka, bila Rasulullah sebut tentang syurga, senyum macam aku yang duduk dalam syurga.
kita waqina azabannar. Tapi tak rasa apa, kobek-kobek kuku. Itu istilah dia, kobek-kobek kuku. Na'udzubillah. Tak ada roh dalam solat pun, tak datang khusyuk kita ni. Ustazah tak cakap pasal orang lain, sahabat. Kita sama-sama nak membetulkan diri. Ustazah baca kitab ni untuk diri Ustazah, tapi rasa rugi kalau tak share sama-sama. Okey? Baik, kita tengok lagi. Kita harus menumpahkan semua permasalahan ke pangkuannya Allah, dan kita juga tetap harus bertawassul kepadanya. Mencantumkan hati kita meminta pertolongan dia. Ada talian hayat dengan Allah. Ada jambatan yang perlu sampai kepada Allah. Itu maksud. Kita harus duduk bersimpuh di depan pintu gerbangnya, sambil memohon, menangis, merendahkan diri dan meminta ampunannya Allah. Apa maksud pintu-pintu gerbang ni? Ustazah tak faham. Semua kita wajib solat. Suka tak suka, khusyuk tak khusyuk. Solat 5 waktu fardu sehari semalam tu kewajipan. Orang tak solat, buatlah sedekah berlori-lori. Orang tak solat, sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, tapi dia tu baik Ustazah walaupun dia tak solat. Dia tak tutup aurat, tak apa Ustazah. Dia tutup aurat labuh tapi dia tak solat. Sahabat, solat ni pintu gerbang untuk kita bertemu dengan Allah. Satu-satunya cara untuk merapatkan diri kita dengan Allah. Memang mula-mula mungkin tak khusyuk, anak-anak kita mungkin terpaksa, tapi lama-lama kita rasa kita lost. Kita tak berhubung dengan Allah tanpa solat. Ibadah-ibadah yang lain hatta tak dinilai di sisi Allah tanpa ditanya dulu tentang solat. Nak masuk syurga Allah ni, pintu gerbang utamanya yang ditanyakan oleh Allah. So perbaiki solat kita. Kalau Allah boleh jamin innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, solat tu boleh cegah perbuatan keji dan mungkar, tapi kita solat masih buat keji, masih buat mungkar, Allah tak apalah, aku buat baik dah, share dah semua kat Facebook, semua orang tahu dah. Tapi hati kita ni tak jujur dengan Allah. Memanglah aku buat baik dah, tapi aku tengah buat dosa ni, tengah bermaksiat. Hak tu tak apa, aku dah padam segala bukti dah. Sahabat, Allah tak buta. Allah tak buta. Rasakan ini, okey? Sebab itu bila kita baca, Masya Allah, dan kemudian tunggulah, kerana pada saatnya nanti akan datang pertolongan. Apa pertolongan sahabat-sahabat? Ma'unah, yakni huluran. Kerana apa kita ditolong Allah? Kerana kita betul-betul merendahkan diri kita, yang namanya tawaduk penuh dengan istighfar. Pengampunan Allah yang kita harapkan. Barulah Allah nak tolong kita. Sebab kita mengakui kesalahan kita. Hari ni kita dengan manusia, kita jadi menyampah sangatlah dengan manusia ni. Sebab apa sahabat? Sebab dia dah lah buat salah. Minta maaf tak reti. Bertambah ego, bongkak, sombong lagi ada. Ni manusia ni memang tak boleh nak kena tolong ni. Kita manusia biasa. Sahabat-sahabat, jujur ke? Jujur. Hati kita kalau ada dua manusia kat depan. Hak seorang ni, ya Allah, akhlaknya, subhanallah. Seorang lagi ni mengaji tak tinggi. Pembantu rumah kita je. Tapi sikit-sikit, puan, saya minta maaf ya puan. Akhirnya kita lembut hati dengan yang mana? Kita nak suka tolong yang mana? Kita cakap anak-anak ini, bibi nak balik kampung ni, mama nak pergi Maidin, belikan satu Maidin tu barang-barang, biar 3 beg bibi bawa. Hadiah dekat keluarga-keluarga dia. Kang sahabat-sahabat, anak tanya, mama ni hari ni birthday papa tau. Mama tak bagi hadiah ke? Hati kata nyampahnya aku. Sebab apa? Sebab dia tak pernah minta maaf pun. Ego lagi ada. Kenapa hati manusia macam ni sahabat-sahabat? Itu biasa bagi seorang manusia. Tapi kita diajar. Apa yang Allah nak tengok pada kita, akui kesilapan. Aku tak jujur dengan Allah. Memang semua orang tahu aku baik, tapi aku tak jujur dengan Allah. Pandangannya siapa yang kita nak tengok? Semalam di TV Al-Hijrah Ustazah sebut pandangannya Allah. Jadi jangan marah Allah kalau semua orang puji, follower beratus-ratus ribu orang, tiba-tiba satu jatuh. Kenapa jatuh? Cek diri sendiri, sahabat-sahabat. Zaman sekarang ni zaman orang bercerita pasal followers. Takut Ustazah. Jangan pernah sibuk berapa like, berapa follow. Jangan. Sahabat-sahabat Allah, takutlah kita kena sebut. Sebab kita hidup di zaman media sosial. Tak ada pun payah juga. Kalau yang tak ada langsung, macam mana nak dengar kuliah online macam ni? Kalau yang tak ada langsung, macam mana nak cari kawan-kawan yang dah berpuluh tahun tak jumpa? Kalau tak ada langsung, macam mana kita nak tengok
saudara mara kita yang kita dah hampir 2 tahun tak bertemu di hari raya. Kena ada. Tapi macam mana kita kawal? Sahabat-sahabat dirahmati Allah. Lalu apa yang diajarkan kepada kita? Allahu Akbar. Bantuan dan kemudahan yang bersumber dari Allah. Pertolongan Allah ni dalam surah An-Naml ayat 62 Allah sebut dah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amman yujibul mudtarra idza da'ah. Atau siapakah yang memperkenankan doa orang yang dalam kesulitan apabila ia berdoa kepadanya? Cik jawab, siapa yang memperkenankan doa? Siapa yang memperkenankan doa para rasul yang terdahulu, yang ujiannya jauh lebih dahsyat daripada kita? Tuhan yang sama, sahabat-sahabat. Tuhan yang sama, dari dulu sampai kiamat nanti Tuhan yang sama. Itulah Allah. Tapi kita duk rasa Allah tak makbul doaku. Kita ni rasa macam apa yang Allah beri tu aku benci, aku tak suka macam ni. Di sisi Allah itulah yang terbaik. Subhanallah, sahabat-sahabat. Jawapannya adalah bahawa Allah lah yang menyelamatkan orang yang tenggelam. Siapa orang yang tenggelam? Macam mana ketika Musa dan pengikutnya melalui atas laut yang sepatutnya tenggelam, tapi Allah selamatkan, terbelah laut. Mukjizatnya Nabi Musa AS, asbab takwanya Musa AS, tawaduk tunduk patuhnya kepada Allah. Walaupun diupah dengan apa, digula-gulakan oleh apa, oleh Fir'aun. Tak, Tuhanku adalah Allah. Aku tak nak jadi macam pengikut Fir'aun yang mengaku dirinya Tuhan. Lalu tengok ganjarannya Allah di dunia, belum di akhirat, sahabat-sahabat. Allah boleh belahkan lautan. Selamatnya perjalanan Musa AS. Tapi saat Fir'aun dan seluruh bala tenteranya yang engkar akan ajaran Musa, lalu juga ingat boleh selamat sampai ke ujung sana macam Fir'aun, macam Nabi Musa AS dan pengikutnya. Allah katupkan laut, lalu Allah tak selamatkan, tenggelam dia di dalamnya. Kenapa Allah selamatkan Musa AS? Sahabat-sahabat, Allah yang menyelamatkan orang-orang yang tenggelam. Cuba gambarkan kita bergantung dengan Allah sepertinya saat kita kelemasan di dalam lautan. Tiba-tiba kita pergi holiday, naik kapal apa nak sebut Titanic lah pula kan. Kita beria-ria ni pergi holiday, naik dah atas cruise. Ustazah pernah merasa sahabat berqiyamul lail atas cruise. Jauh di sudut hati ni, Allah Tuhan, na'udzubillah. Kalaulah Allah nak bagi karam sekejap je. Macam mana gah swimming pool ada dalam tu, hotel 5 stars ada dalam tu. Yang kami ni duduklah dekat bilik yang ada tingkap dengan tak ada tingkap, harga lain. Ustazah masa tu cikai-cikai je, tak tahu apa-apa pun. Yang penting dapat qiyamul lail atas tu, pimpin jemaah. Kan bukan satu grup yang besar macam orang duk buat tu. Ustazah pergi dalam 20-24 orang gitu kan. Hati ni nangis-nangis dalam solat tasbih atas kapal ni. Udara kan main lagi sahabat. Menyelinap rasa, na'udzubillah, tak apalah ya Allah, aku kena khusyuk teruskan juga. Kok kapal ni karam satgi ni, walaupun dengan macam-macam kemewahan, sekurang-kurangnya aku sedang bersubhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Sahabat-sahabat, gambarkan suasana itu. Sekarang berani cakap dah sebab dah tak duduk atas kapal itu kan. Duduk atas kapal apa, naik kereta pun tidak dah sekarang ni. Jadi kita sebutkan apa sahabat-sahabat, kalau ada yang karam kelemasan seorang-seorang, pelampung tak ada, apa pun tak ada, agak-agak masa tu kita sebut apa? Kita hanya sebut Allah, tolong aku. Naik kapal terbang, Ustazah kena air pocket tu rasa macam menjerit, dah tak tahu nak kata macam mana. Pramugari jatuh tengah bawa Maggi, orang order ni jatuh habis, tumpah air panas tu kena dekat orang lain. Dah tak sempat nak marah-marah orang, mulut semua Allah, Allah, Allah. Saat tu kebergantungan kita dengan Allah. Kalau betul terhempas kapal ni, Allah buat Ustazah serit naik kapal terbang sekejap. Sahabat-sahabat, masa tu ya Allah, rasa dekatnya dengan Allah. Suami duduk sebelah tak boleh tolong ni. Dengan Allah kita sampai nak rasa macam tu. Sebab tu Allah hentak kita dengan ujian. Kau rasa tak Allah ni wujud ni? Itu yang Allah beri kepada kita, sahabat-sahabat. Sebab itu Allahu Akbar, Allah lah yang menyelamatkan orang yang tenggelam, memberi jalan keluar orang-orang yang mengalami kesulitan.
Nabi Yunus alaihissalam dalam perut ikan Nun. Apa sulit yang dia lalui jauh lebih dahsyat. Bukan dikurung je stay at home macam kita. Masih boleh tengok TV, main handphone, masih boleh order Panda Food, Grab Food sampai sangkut dekat pagar. Masih boleh macam-macam kita ni, degil duk ke sana sini lagi. Nabi Yunus dikurung dalam perut ikan Nun. Pakar-pakar sains jadi pelik. Pasal apa boleh hidup ni, duk dalam asid ni? Macam mana boleh hidup ni? Bukan sehari, bukan 2 hari, sahabat-sahabat. Tapi kekal dalam kegelapan itu zikrullah, mengharapkan pertolongannya Allah. Kita ada tak rasa macam itu? Okay? Menolong orang yang dizalimi. Ustazah sampai hati, BFF saya mengkhianati saya dizalimi. Balik pada Allah. Allah jamin ni, kata Dr. Aid Al-Qarni, menolong orang yang dizalimi itu kerja Allah. Memberi petunjuk orang yang sesat. Orang sesat dalam hutan. Kita pernah dengar kan, keluar-keluar rambut dah panjang. Saya tiba-tiba seperti terdengar suara azan. Meremang bulu roma dengar, ajaibnya. Kalau Allah nak selamatkan dia, ada je jalan pulang. Walaupun setelah sebulan makan buah-buah hutan sahaja. Kita dah dipertontonkan cerita macam tu, tapi kenapa kita tak yakin? Menyembuhkan orang yang sakit. Memang kita sekarang ni terkejut dengar baru 3 hari di pusat kuarantin sesak nafas meninggal. Muda-muda lagi ustazah. Tapi ada seorang makcik tu umur dekat 70, penyakit kronik macam-macam. Sebulan duduk ICU. Allah sembuhkan. Sihat, selamat. Masya Allah. Kerjanya Allah, bukan kerja kita. Dan meringankan beban orang yang mendapat cubaan. Apapun cubaan yang kita rasa berat, Allah yang ringankan. Sebab tu Allah suruh, kitab ni sebut dalam tajuk 13, masih ada yang selalu mengabulkan permintaan anda. Maka mintalah, berdoalah dengan Allah. Sahabat-sahabat dirahmati Allah. Apa kata Allah dalam Al-Ankabut ayat 65? فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Maka apabila mereka naik kapal, mereka berdoa kepada Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya. Risiko kan naik kapal terbang, naik kapal. Sampai kan kadang-kadang kita duk fikir ni, nanti first time kita dah habis PKP ni, dah habis COVID ni, kita nak naik kapal terbang. Selamat ke kapal terbang tu? Mereka jaga tak maintenance dalam kerajaan dia pun, di tengah tak ada duit ni. Kita duk fikir sampai lagu tu, sahabat-sahabat. Tu yang stres, sakit kepala, pelik tu. Allahu Akbar, Masya Allah. Tahulah mereka nak buat kerja, mereka pun tak mau syarikat mereka kena saman teruk sebab tak jaga keselamatan. Allah yang maha memelihara, Allah yang maha menjaga. Ini yang kita nak belajar daripada apa yang berlaku hari ini. Di sini saya tidak akan memaparkan doa-doa pengusir rasa duka cita, gundah dan sedih. Ini kata Dr. Aid Al-Qarni, sebab banyak sangat dah anda duk hafal doa tu doa ni, tapi tak yakin pun dengan Allah. Orang berdoa ni orang yang yakin dengan Allah maha pengkabul doa. Bagaimanapun, sebaiknya anda mempelajari sendiri kalimah-kalimah doa yang indah dalam kitab-kitab hadis. Pagi tadi Ustazah mengajar perbetul bacaan solat jam 7 pagi. Ada satu grup yang kecil lah, sahabat-sahabat Ustazah bantu mereka memperbetulkan doa duduk antara 2 sujud. Ada 8 doa situ. Ramainya yang tak faham selama ni kita ada 8 doa. Rabbighfirli warhamni. Kita minta pengampunan Allah, rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah, sahabat-sahabat. Semuanya Allah. Cukup, komplit dah. Sebab tu tak heran Ustazah kita pergi Mekah, orang lepas solat tak baca doa. Pasal apa? Mereka dalam solat ni dah terlalu yakin akan doa-doa. Solat itu adalah doa. Imam Syafi'i mengajar kita tak apa lepas daripada solat tu, koklah tadi solat hang tu duk pi lari ke mana-mana dari Perlis sampai ke Sabah, doa pun tidak, tak sedar pun dalam duduk antara 2 sujud tu ada 8 doa. Tak minta pengampunan Allah, rahmat Allah, tak minta keafiatan, tak minta Allah cukupkan kita, sahabat-sahabat. Sedangkan doa tu semua ada dalam duduk antara 2 sujud. So Imam Syafi'i mengajar kita berdoalah, beristighfarlah selepas solat. Sebab dalam solat pun ramai kita buat dosa. Tengah solat buat dosa macam mana tu Ustazah?
Sepatutnya kita berjalan-jalan dalam solat, kita mencari Allah. Tapi kita berjalan-jalan dalam solat, kita mencari siakap dalam peti ais ni nak masak apa nanti. Macam tu kita. Tu yang jadi tak khusyuk. Kita layan makhluk-makhluk lain yang datang. Patutnya kita layan hubungan hati kita dengan Al-Khaliq, itulah Allah. Okey, sahabat-sahabat. Kemudian, apa lagi kitab ni kata? Allahu Akbar. Hilang sekejap. Okey, di sini saya tidak akan okey, dah baca dah tadi ni. Setelah itu, mengadulah, merataplah, berdoalah dan memohonlah kepadanya. Dan bila anda sudah terhasil menemukannya. Menemukannya, apa maksudnya Ustazah ni? Bila kamu dah terasa lazatnya ibadah, doa juga adalah ibadah. Tanpa modal, orang tak wuduk pun boleh berdoa. Orang sambil berdiri sidai kain pun boleh berdoa. Gosok baju boleh berdoa. At any time, anywhere. Kemain lagi sahabat, boleh berdoa. Ya, Ustazah nak sembahyang, kena cari arah kiblat dulu, kena pakai tutup aurat dulu, sudah pastinya berwuduk dulu. Doa selari seiring dengan helaan nafas kita. Kalau boleh. Ni kalau boleh, okay? Berdoa dan memohonlah kepadanya. Dan bila anda sudah terhasil menemukannya, kita tak pernah nampak Allah. Tapi kita sepertinya rasa dilihat oleh Allah. Aku ni tak ada orang tahu aku buat jahat ni. Tapi Allah tahu ni. Sebab setiap helaan nafas kita ada doa. Bersangkut terus dengan Allah. Allah tengah doa, Allah tengah dengar doa aku ni. Allah tengah tahu apa yang aku buat ni. Orang ni akan selamat, sahabat-sahabat. Orang ni akan selamat. Okay? Lalu disebut merataplah, berdoalah dan memohon kepadanya. Dan bila anda sudah berhasil menemukannya, bererti anda telah mendapat segalanya. Sebab tu ada orang doa biasa-biasa saja. Ada orang berdoa dengan getaran suara, menitis air mata. Sahabat. Lalu kesan daripada doa tu dia hanya, ya Allah, berikan aku kejayaan dunia akhirat. Dia hanya buat setelah keluar daripada solat ataupun ibadah doa tadi, dia hanya buat ke arah itulah. Ke arah supaya doa dia dimakbulkan dengan caranya Allah. Maksud kita minta nak jadi macam tu. Allah insya-Allah fasanu yassiruhu lil yusra. Allah akan mudahkan jalan kepada hak yang kamu minta tadi tu. Itu sebab, Ustazah, kebetulan, bukan kebetulan, takdirnya Allah, kehendaknya Allah. Saya memang selama ni doa macam ni Ustazah, tak sangka lulus saya punya rayuan nak pergi tabung haji, nak pergi haji Ustazah. Berkebetulan dengan mak saya betul-betul tahun lepas. Kalau pergi tahun lepas dia sakit Ustazah. Tahun ni dia sihat, saya nak bawa mak saya. Bukan kebetulan. Kehendaknya Allah. Seiring dengan pergantungannya kamu kepada Allah. Sahabat. Okey? Bererti anda telah mendapatkan segalanya. Lapang, tenang. Walaupun nampak macam masalah kita tak selesai, tapi kita boleh handle semua. Ini orang yang yakin dalam doanya. Akan tetapi, jika anda kehilangan iman kepadanya, niscaya anda telah kehilangan segalanya. Orang tak punya iman, tak ada nilai di sisi Allah. Nampak, wah, produk kecantikan ni, make up ni sahaja sebulan, habis duit gaji seorang cleaner. Contoh kan? Lepas tu tak dapat apa, bagi nafkah pun tak boleh. Sebab apa sahabat-sahabat? Sebab dia sibuk berpoya-poya tentang zahirnya saja. Aku kena cantikkan ni, aku kena handsomekan ni, aku kena pakai baju yang bentuk gini. Buat apa nanti? Nampak jadi macam bos tapi baju macam kuli. Hidupkan main lagi sahabat-sahabat. Sebab apa? Dia sebenarnya tak merasakan keberadaannya Allah, tidak beriman, maka dia hilang segalanya. Tapi orang yang beriman tak nampak macam punya apa-apa pun. Gaji 800 sebulan cukup. Cukup sewa rumah 400. Bagi makan apa ke anak-anak? Tu mak-mak, kau nak kahwin dengan dia? Nak kahwin dengan ustaz tu? Bukannya ada pendidikan pun. SPM pun tak ada. Dia mengaji apa tu je, hafal Quran je tu. Nanti nak bagi makan apa? Nak bagi makan Quran tu dikoyak-koyak. Leza bahasa sahabat. Ustazah pernah dengar ni sendiri. Nak bagi makan anak saya dengan apa Ustazah kalau setakat hafal Quran tu? Uish, na'udzubillah, kesian. Allahu Akbar sahabat-sahabat. Kita ambil lagi Doa anda kepada Rabb terhitung sebagai wujud lain dari ibadah dan bukti ketaatan besar yang akan mendatangkan suatu pemberian yang lebih dari apa yang anda minta.
Kadang-kadang kita minta A je, ya Allah berikan aku A. Kalau kita pandang akhirat Allah, tiba-tiba ya Allah aku minta A je, Engkau bagi B to Z ya Allah. Macam tu kalau kita mengutamakan akhirat, dunia akan berlumba-lumba ikut kita. Tapi kalau kita sahabat-sahabat hanya ikut dunia, hanya ikut kehendak dunia, yang menipu segala ni, apa yang akan berlaku sahabat-sahabat? Allahu Akbar. Akhirat akan babai kat kita, tinggalkan kita, meratap merangkak kita nanti di akhirat. Na'udzubillah, susahnya kita. Allahu Akbar. Apa lagi? Maka dari itu seorang hamba yang benar-benar mengetahui hakikat, berdoa kepada Allah, niscaya ia tidak akan pernah resah, tak pernah gundah dan berserabut fikirannya. Itu sebab dalam COVID ni kita sebut doa, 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 doa. Niscaya tidak akan pernah resah, tidak pernah gundah. Sebab doa ni sepertinya kita bercakap-cakap, mengadu dengan Allah. Aku sakit ya Allah, nak bernafas pun susah ya Allah. Aku dah mengadu dekat ustazah, ustazah pun tak boleh tolong. Pergi hospital, alat bantuan pernafasan pun dah tak cukup ni ya Allah. So siapa boleh tolong kita saat ini sahabat? Hanya Allah. Okey, kita tutup bab 13. Semua tali akan mengercut kecuali talinya Allah. Aku tinggalkan kepadamu dua perkara, kata Nabi SAW, Quran dan sunnah. Quran dan hadis Nabi SAW. Pasti selamat kalau berpegang kepada keduanya ini. Dan semua pintu akan tertutup kecuali pintunya. Pintu rahmat Allah tak pernah tertutup. Sebab itu kita disuruh yakin apa kata Nabi, rahmatnya Allah lebih luas daripada murkanya Allah. Walaupun kita pendosa macam mana pun. Okey. Allah maha dekat, maha mendengar dan maha menjawab. Dia mengkabulkan doa setiap orang yang berada dalam kesulitan. Subhanallah. Dia memerintahkan anda kerana anda manusia yang selalu memerlukan dan lemah. Akui kita ni lemah. Dan dia maha kaya, memiliki segala-gala. Dia maha kuat, maha tunggal, maha terpuji. Allah, sebabnya dada kita bila sebut nama-nama Allah yang memang layak mendapat pujian. Kita jangan sedih kalau apa yang kita buat tak mendapat pujian. Sebab sebaik-baik tempat memuji itu adalah memuji Allah. Agar sentiasa berdoa, sahabat-sahabat. Kita puji Allah, sentiasa berdoa. Kerana maksud dalam suratul Mu'minun ayat 60, Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kamu kepadaku, niscaya aku akan perkenankan bagimu. Apa yang didoakan tu Allah jamin. Tak, ustazah, dah 30 tahun dah saya berdoa. Tak, terkejut Allah jamin kalau tak di kehidupan ini, di kehidupan akhirat. Ketika musibah dan bencana datang silih berganti menimpa anda, berzikirlah kepadanya. Sebutlah namanya. Mohonlah pertolongannya. Tadi ada seorang sahabat kita, Siti Roziah Osman, yang 2 minggu sebelum ini COVID sekeluarga. Dengan ibunya yang tua uzur, dengan anaknya yang mengandung 7 bulan, dengan suaminya yang dialisis, bohong, tak ada risau di hatinya. Doakan saya ustazah. Dan tadi dia share dengan kami semua, boleh dapat istighfar dalam kuarantin tu, boleh dapat istighfar sehari 10,000. Kalau di rumah sihat-sihat, tak mampu nak buat sahabat. Lalu dia manfaatkan diamnya dia, makanan semua sampai depan mata. Sekejap-sekejap doktor monitor, nurse datang. Gunakan, manfaatkan untuk pertambahkan, perbanyakkan zikrullah. Alhamdulillah, sekarang semuanya berkumpul semula di dalam rumah. Ustazah, Allah makbulkan doa saya. Ustazah, ini ratapan dia, syukurnya dia, subhanallah. Sebutlah namanya, mohonlah pertolongannya, dan mintalah jalan keluar darinya. Hatta doktor-doktor pakar tak boleh tolong kita. Sahabat-sahabat yang diuji dengan COVID, mereka tu asbab saja. Kita akui kepakaran mereka, tapi jangan bertuhankan dia. Tuhan kita Allah, Tuhan para doktor, frontliners kita pun Allah. Mintalah kepada Allah. Tapi jangan tak nak jumpa doktor pula, tak nak makan ubat pula, tak nak ikhtiar. Semuanya Allah, semuanya Allah. Tak payahlah jumpa doktor buat apa. Ini pun kesilapan juga, sahabat-sahabat.
tundukkan wajah untuk mengkuduskan namanya demi mendapatkan mahkota kemerdekaan darinya. Lekatkan hidung pada tempat anda bersujud kepadanya agar anda mendapatkan keselamatan. Angkat kedua tangan anda, buka kedua telapak tangan anda, perbanyak memohon kepadanya. Jangan anda bosan meminta kepadanya. Saya ulang, jangan anda bosan. Ada ramai orang bosan dalam doa. Dah 2 tahun dah Ustazah, sampai bila orang bosan dengan doa? Sebab tu Dr. Aid Al-Qarni menyebutkan jangan anda bosan meminta kepadanya. Walaupun kita berulang-ulang. Jangan pula doa, ya Allah, doa aku hari ni sama je dengan semalam, ya Allah. Kurang asam sungguh kita ni, sahabat-sahabat. Jangan bosan meminta kepadanya. Dan jangan anda berpaling dari depan pintunya. Pintunya rahmat Allah. Meminta. Macam kita queue sesuatu kan. Oh, sahabat-sahabat sanggup berdiri, dah dengar sebelah kaki, ambil kerusi duduk, nak sampai ke pintu. Sekarang kita bicara pintu apa? Pintu rahmatnya Allah. Harapkan kelembutan kasih sayang darinya. Nantikan pertolongannya. Nyaringkan suara anda tak kala menyebut namanya. Bukan maksud menjerit-jerit, tapi bersungguh-sungguh di hati kita. Waktu buat qiyamul lail 3 pagi tu, ya Allah, bangun semua jiran sebelah, masalah juga, sahabat-sahabat. Allah Maha mendengar walaupun kita berbisik dari hati yang paling dalam. Dan selalu berbaik sangkalah kepadanya. Berbaik sangkalah kepadanya. Curahkan seluruh waktu anda untuknya dan beribadahlah kepadanya dengan tekun agar anda mendapatkan kebahagiaan dan kemenangan. Last word dalam bab ini adalah agar anda mendapatkan kebahagiaan dan kemenangan. Orang nak, ya saya nak bahagia, ya saya nak menang melawan COVID ni. Contoh kan, contoh itulah paling dekat dengan kita sekarang ni. Tapi minta maaf lah, sorry to say, kita dah ayat perkara yang ke-13. Banyak mana yang anda dah follow? Wahai Ustazah Zai, banyak mana 1 hingga 13 tu yang kita rasa deep, kita rasa nak ikut sungguh-sungguh. Kita nak dapat 281 bab. Kita berazam nak tamatkan buku ni. Kalau 1 hingga ke-13 ni kita, okeylah, nantilah kita berdoa, nantilah kita sungguh-sungguh, nantilah kita berharap pada Allah, nantilah. Nak tunggu kita innalillah sungguh ke, sahabat-sahabat? So, esok kita akan sambung bab yang ke-14. InsyaAllah, jom kita istiqamah, jom kita muhasabah apa yang aku belum buat. Kalau kita tak mampu buat semua, jangan tinggal semua. Okey? Ampun maaf zahir batin. Sayang semua kerana Allah. Please share. Andai ia bermanfaat untuk diri, kita tak mampu menasihat, kita bukan Dr. Aid Al-Qarni, Ustazah pun hanya mampu bacakan. Anda tolonglah mampu untuk share supaya kawan-kawan kita yang terlepas live dapat tonton semula. Niat kita hanya satu. Kita nak berjumpa balik di tempat yang penuh kasih sayang, itulah syurga. Syurga yang mana? Yang penuh dengan hijau dan putihnya, macam baju Ustazah. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi